So anak syarikat ni sebagai contoh, dan dah buat ada Cikgu Mokhtar, kamu pernah dilantik sebagai ahli lembaga pengarah KPKB sebelum itu. KPKB ni nego buat baca jual kepada kajian negeri je. Tapi untung tak kajian untung. Ugi semua 7 juta, 9 juta, 7 juta semua. Lumayan tu yang nombor dia tu. Jadi Datuk bertanggungjawab atas prestasi-prestasi syarikat ketika itu. Di samping Datuk boleh sambung Datuk Rauh itu pasal Kelkong tadi, dan aku nak minta ulang berkaitan dengan kejap keluar. Okay, terima kasih. Kejap keluar ni, bila saya bangkit dalam dun, wakil rakyat PAS ambil kesempatan. Kerana saya tak boleh jelaskan masa tak sempat pada ini. Salah satu contoh kejap keluar ini, dia disaman oleh sebuah syarikat nama Mai Mazal. Mai, M-O-Y, M-A-Z-E-L. Mai Mazhab. Kijang Kuari ini ada satu kuari di Dua Musang. Dia bagi ke concession kepada Mai Mazhab. Semasa dia bagi concession ini, saya difahamkan ada seorang esko ambil duit RM200,000 kerana nak makan angin di Australia. Ya. Kemudian ditamatkan Mai Mazhab. Mai Mazal kena terminit, ya. Mai Mazal saman Kijang Kuari, ya. Kemudian oleh kerana Mai Mazal bercadang memasukkan affidavit mengenai dengan esko ni ambil RM200,000 pergi ke Australia, maka Kijang Kuari bersetuju menyelesaikan perkara ini di luar mahkamah. Settlement out of court, ya. Mutual settlement, penyelesaian bersama di luar mahkamah. Iaitu Kijang Kuari bersetuju membayar pampasan kepada Mai Mazhar selepas penilaian dibuat. Penilaian difahamkan telah dibuat oleh Rahim Enko. Saya difahamkan penilaian meletakkan nilai pampasan itu RM6 juta. Ya. Jadi saya nak minta kerajaan ini jawab esok. Betul atau tidak dakwaan saya bahawa Kijang Kuari kerana penamatan yang salah, kerana tak berhenti nak gentuh tadi, ya, terpaksa bayar pada Mai Mazhar RM6 juta. Ya, perlu jawab. Sebab dia tak tahu mengusik Kijang Kuari.